Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma minka walaka hadhihi sedekah Makkah al-Mukarramah. Ya Allah, terimalah sedekah Makkah darimu ditujukan kepadamu atas nama. Yang pertama, Abu Bakar bin Abdul Qadir. Yang kedua, Rokiyah binti Muhammad Zain. Yang ketiga, Muzahar bin Haji Saleh. Yang keempat, Aminah binti Haji Abu Bakar. Yang kelima, Irwan bin Ibrahim. Yang keenam, Nur Sarifah binti Muzahar. Yang ketujuh, Nur Najihah binti Irwan. Yang kedelapan, Muhammad Naqib bin Irwan. Yang kesembilan, Hairul Nizam bin Muzahar. Yang kesepuluh, Lina binti Muhammad Khalid alias Khalid. 11, Nur Ana Adirah binti Hairul Nizam. 12, Hasan bin Muhammad Soman. 13, Muzlinah binti Muzahar. 14, Muhammad Nazrul bin Muzahar. Yang ke-15, Asmahan binti Abdullah. Yang ke-16, Nur Aina Nadirah binti Muhammad Nazrul. Yang ke-17, Muhammad Nazmi bin Muzahar. 18, Nurul Atikah binti Muhammad Darus. Yang ke-19, Muhammad Anik bin Muhammad Nazmi. 20, Muhammad Affan bin Muhammad Nazmi. Ya Allah, terimalah sedekah Mekah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.